Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi semua. Selamat sejahtera semua. Okay, hari ni aku nak share macam mana kita nak tengok apa masalah-masalah yang mungkin ada pada Swiss pintu. So, pernah tak korang menghadapi masalah seperti ini? So, korang buka pintu tapi tak hidup. Kena sentuh baru hidup. Lampu kat dalam baru hidup. So, maksudnya dia punya positif dengan itu tak detect. So, macam-macam sebab. Okay. Sama ada korang ubah suai benda ni, beli baru ataupun kaji, kenapa dia tak boleh connect? Kenapa dia boleh kadang-kadang detect, kadang-kadang tak detect? Okay, seperti ini, detect. Okay, so jom kita tengok. So, sepatutnya ya, bila kita buka pintu, lampu pada pintu kan terus hidup. So, maksudnya menunjukkan ada pintu tak rapat. So, bila dia tak detect bahawa pita kat sini terputus, so, alarm tak boleh berfungsi. Ataupun, kadang-kadang dia detect apabila ada gegaran. So, jadi masalah. Malam-malam buta, dah alarm tu hidup. So, selalunya berlaku kat bonet depan, kat bonet belakang. So, macam-macam masalah lah yang akan menimbulkan rasa annoying kita pada kereta kita. Okay, so padahal masalahnya simple je, iaitu benda ni. Bila kita tengok ni kat sini, kita akan tengok macam mana mekanisme dia berfungsi dan apa solution-solution yang boleh buat. Okay, so bila kita tahu apa masalah, apa dia punya mekanisme spring ni, so kita boleh tahu lah macam mana cara nak selesaikan. Sama ada beli baru ke, kalau dah tak boleh nak betulkan, ataupun tukar kereta lain punya ke, dan ubah suai masuk kat dalam kereta ni. So ada juga orang buat macam tu. So bolehlah tengok kesesuaian masalah yang ada pada kereta masing-masing. Okay, so sebelum kita tengok apa-apa yang lain dulu, so kita tengok dulu macam mana dia berfungsi. Okay, so kita buka getah dia. Dan Okay, so boleh nampak dia punya mekanisme dia. Okay. Tak fokus pula. Alright. So, kalau tengok kat sini, kereta akan masuk 12 volt. 12 volt masuk kat sini. Lepas tu, ini keadaan bila pintu tu buka. So, yang 12 volt tu akan kena pada ni. So, touching. So, apabila kita pintu tu rapat, so kita akan buka. Kan? Bila kita dah buka tu, nampak dia dah tak touch. So simple je mekanisme dia. So dia putuskan antara positif dan negatif. Okay, so bila positif dengan negatif terputus, so dia punya lita pun terpisah, kan? Okay, simple. So dekat sini, kenapa dia boleh terputus? So ada beberapa sebab. Okay, so satu, aku ada 4 pintu. So salah satu pintu masalah aku adalah dekat sini kena ikat ni, kan? Dia tak ketat. So kena ketatkan. Alright. So yang kedua pula, pintu kedua, yang ni dia tak touching dengan body kereta. So bila kita tengok bila dia dah ikat, so bila dia dah rapat, so bila getah dia dah masuk, keseluruhan ni akan terpisah dengan negatif body. So dia tak jejak. So hanya jejak dekat sini, sini dan sini. So apabila dia tak jejak, mungkin kerana skru tak ketat ke, ataupun bermacam-macam sebab lagi lah. So bila dia tekan pun,
dia punya ni tak terangkat. So penyelesaiannya mungkin ada beberapa cara, iaitu beli baru je lah. Tapi mungkin beli baru pun tak boleh menyelesaikan masalah. Jadi yang terbaik adalah cari sebab kenapa dia tak touching. So kena ingat eh, contact point dia. Kena ingat eh, contact point dia dekat sini, dekat tiga punca ni, 1, 2, 3 ni. Okay, right. So pintu ketiga pula simple, dia punya spring ni dah longgar. So caranya adalah tambah spring kat sini ataupun tukar spring lain. Tukar spring agak susah, tapi kalau tambah spring lebih mudah lah. Okay, so simple solution untuk simple problem seperti ini, tetapi agak annoying. Alright, so itu saja solution untuk hari ini. Masalah ni memanglah sangat simple, tapi ia akan annoying lah. Sebabnya alarm akan berbunyi ataupun anak buka pintu kat belakang, kita tak perasan dan kita pun jalan, anak terjatuh ataupun pintu langgar kat tiang. Dah terjadi pada keluarga kami. So ayah undur tapi ayah tak perasan sebab pintu tu switch tak ada. So pintu tu pun terkepak tepat terlanggar tiang. Okay, so janganlah abaikan masalah simple-simple macam ni. Kalau kereta tu dipandu oleh kamu seorang saja tak ada masalah. Jadi, kalau ada anak cik ke, ada kawan-kawan ke yang selalu naik, better selesaikan masalah tu, jangan biarkan berpanjangan sampailah berlaku kemalangan. Okay, benda yang nampak simple tapi bolehlah diselesaikan dengan mudah. Alright, so hanya buka satu skru saja kat situ. Okay, itu sahaja untuk hari ini untuk Proton Saga lah. Kalau Proton MyV pun ada juga masalah ni, Proton MyV. So kalau Proton MyV pun ada juga masalah ni, kalau Toyota Camry pun ada, Toyota Innova pun pernah juga saya pernah jumpa masalah ni, hanya kerana Swiss pintu yang bermasalah. So ada yang lemak minyak je nak selesai. Mungkin contact point dia detect, bolehlah tetap contact cleaner. Banyaklah lagi solution-solution lain yang boleh buat. Tengok kesesuaian masalah pada Swiss anda. Okay, so itu saja untuk hari ini. So jangan lupa tekan subscribe, dan kalau boleh tekan like kalau suka video ni. Right, itu saja untuk video hari ini. Assalamualaikum. Bye.